Pada 21 Ogos 2018, MBPJ telah menganjurkan Majlis Pelancaran Sambutan Hari Kebangsaan ke-61 di perkarangan ibu pejabatnya di Jalan Yong Shuk Ling, Petaling Jaya. Bertepatan dengan tema Sambutan Hari Kemerdekaan tahun ini, iaitu Sayangi Malaysiaku, penganjuran program ini merupakan usaha MBPJ ke arah mewujudkan masyarakat saling memahami dan hormat-menghormati bagi menjamin kestabilan masa depan negara. Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain telah hadir merasmikan sambutan Hari Kebangsaan peringkat MBPJ. Turut serta timbalannya Tuan Johari Anwar, ahli-ahli majlis dan ketua jabatan MBPJ. Dalam pada itu, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain juga turut menyerahkan jalur gemilang kepada ahli majlis dan ketua jabatan serta menyampaikan hadiah bagi pertandingan keceriaan merdeka. Pada masa sama, beliau juga mengagihkan 4,000 tiket bola sepak Piala Sultan Selangor 2018 kepada semua kakitangan dan pengunjung yang hadir. Pada tahun ini, MBPJ telah dijemput untuk menyertai pertandingan Festival Floria di Raja Putrajaya ke-10 yang akan diadakan di Anjung Floria Presiden 4, Putrajaya pada 25 Ogos hingga 2 September 2018. Taman ini merupakan manifestasi inisiatif majlis dalam mempromosikan pertanian bandar yang menggabungkan kaedah hidroponik dan aquakultur yang dipanggil sebagai Agro Bandar FPJ. Taman ini juga mempunyai tumbuhan tempatan yang disusun dengan bunga-bunga yang telah digunakan sebagai tema floria, di mana pengunjung akan berasa disambut dengan pelbagai warna bunga. Dalam pertandingan itu, MBPJ telah berjaya merangkul 3 anugerah, iaitu Royal Floria Eco-Friendly Garden Award, Royal Floria Garden Award dan Royal Floria President's Award. Satu majlis penyerahan bendera bapa angkat Sukan Sukma Selangor ke-19 telah diadakan di Kompleks Arena MBPJ pada 5 September 2018. MBPJ sekali lagi telah diamanahkan untuk menjadi bapa angkat kepada 2 acara sukan, iaitu pasukan berbasikal dan pasukan hoki lelaki dan pasukan hoki wanita. Penyerahan bendera Negeri Selangor kepada setiap pasukan merupakan sebagai satu simbolik semangat perjuangan dalam memburu pingat emas di kejohanan berprestij itu. Majlis penyampaian bendera dan sumbangan telah disampaikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain. Selangor! Selangor! Majlis Bandaraya Petaling Jaya, MBPJ, telah melancarkan kempen Hapuskan Tikus 2018 selama 2 minggu bermula 6 hingga 20 September 2018 sebagai langkah proaktif bagi mengurangkan populasi haiwan perosak itu di sekitar Petaling Jaya. Lokasi-lokasi tersebut adalah Pasar Awam Seksyen 17/1A, Pasar Seri Setia SS9, Pasar Kampung Cempaka, Pasar Taman Megah, Kompleks Pasar Taman Datuk Harun, Pasar Besar Jalan Osman, Pasar Awam Seksyen 14 dan Taman Selera Jalan Osman. MBPJ turut menjalinkan kerjasama dengan Persatuan Penjaja dan Kontraktor Pembersihan Pasar bagi menjayakan kempen tersebut. Kempen Hapuskan Tikus 2018 telah dirasmikan oleh Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain. Jabatan Landscape MBPJ telah mengadakan lawatan teknikal ke Bandaraya Tokyo dan Bandar Miyoshi selama 5 hari pada 4 hingga 8 September 2018. Lawatan teknikal ini diadakan bertujuan untuk mempelajari pengurusan berkaitan projek kebun bandar, landscape serta kaedah dan pendekatan pertanian jenis tanaman yang sesuai diadakan di atas bangunan tinggi seperti yang terdapat di City Farm di Odaiba, Harut Suru Ginza Sky Farmstead, Ginza Honeybee, Futako Tamagawa Rice, Bandar Shibuya dan teknologi pertanian bandar di Miyoshi.
MBPJ kini sedang merencana untuk menambah baik program kebun kita dan kini telah mengenal pasti kawasan-kawasan berpotensi seperti rumah pangsa dan lot-lot ruangan atas bangunan yang terbiar di Petaling Jaya untuk projek penanaman menggunakan teknologi hijau berbentuk aquaponik dan hidroponik untuk penanaman sayuran berdaun dan penternakan ikan. Meriah dan menyeronokkan, begitulah keadaan yang dapat digambarkan mengenai suasana sambutan Hari Keluarga Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ yang diadakan di iWalk ICT baru-baru ini. Program yang bermula sekitar jam 9 pagi itu dimulakan dengan perasmian Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain, diselangi cabutan bertuah dan senaman aerobik serta beberapa aktiviti sukaneka. Program Hari Keluarga MBPJ 2018 yang diadakan ini bertujuan mengeratkan lagi hubungan sesama kaki tangan di samping memberi penghargaan di atas khidmat yang diberikan kepada majlis. Turut hadir memeriahkan sambutan Hari Keluarga tersebut adalah Timbalan Datuk Bandar Petaling Jaya, Tuan Johari Anwar, ahli-ahli majlis dan para pegawai. Sebelum mengakhiri tayangan video edisi kali ini, bersama-sama kita saksikan rangkuman program ahli-ahli majlis MBPJ sepanjang bulan Ogos dan September 2018. Zon 5, Cik Quratul Ain Atikah binti Nur Zahirul Anwar. Tayangan filem Rise Ini Kalilah sempena sambutan Hari Malaysia yang berlangsung di MBO Starling Mall, Damansara Utama. Sambutan Hari Kemerdekaan bersama penduduk Damansara Jaya. Hadir sama Ahli Parlimen Damansara yang berhormat Tony Pua Kiam Wui dan Adun Bandar Utama yang berhormat Jamaliah Jamaluddin. Zon 7, Encik Leong Chi Cheng. Bersempena dengan Hari Kebangsaan ke-61, sebanyak 800 helai bendera telah diedarkan bertujuan untuk menyemarakkan semangat kemerdekaan dalam kalangan penduduk setempat di kawasan SS4C, SS4D dan peniaga di Pasar Besar Kampung Cempaka. Pada bulan Ogos yang lalu, telah diadakan program Turun Padang di beberapa kawasan yang terletak di Zon 7 Petaling Jaya. Antara program yang diadakan seperti rondaan keselamatan, pemeriksaan oleh anggota sedar serta lawatan ke tapak aduan. Kempen Derma Darah di Kampung Cempaka bersama Universiti Malaya. Kempen ini menggambarkan keprihatinan masyarakat untuk bersama-sama menyumbang bagi mengatasi masalah kekurangan bekalan darah di hospital-hospital. Zon 15, Puan Ermi Mariana binti Saadun. Ahli Parlimen Petaling Jaya yang berhormat Puan Maria Chin Abdullah telah merasmikan Bicara Wanita P105 bertujuan untuk memberikan pendedahan dan memantapkan lagi kaum wanita supaya lebih berdaya saing dan berkeyakinan dalam memperjuangkan agenda pembangunan golongan wanita. Program Gotong Royong Kawasan Rumah Terbiar. Ia bertujuan untuk membersihkan kawasan persekitaran dan memusnahkan tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes. Seramai 64 orang sukarelawan terlibat. Ahli Majlis Zon 15 telah melakukan program ziarah penduduk dalam Zon 15 yang mengalami masalah kesihatan. Turut serta Yang Dipertua dan Jawatankuasa Penduduk Seksyen 3, Petaling Jaya. Zon 16, Encik Terence Tan Tek Seng. Exco Alam Sekitar Teknologi Hijau dan Hal Ehwal Pengguna, Sains Teknologi dan Inovasi yang berhormat Tuan Hi Loi Sian telah merasmikan sambutan Hari Kemerdekaan dan perasmian kabin KRT Seksyen 1B. Zon 17, Encik Ahmad Akhir bin Pawan Chi. Pada 22 dan 25 Ogos 2018, telah berlangsung program Korban Perdana Zon 17 di Surau An-Nur, Desa Sepakat dan Pertubuhan Pemulihan dalam Komuniti Kanagapuram. Ahli Majlis Zon 17 telah merasmikan sambutan Hari Kemerdekaan
Sekolah Kafa Integrasi Al-Islah yang bertujuan untuk menanam semangat patriotik dan cintakan negara pada usia awal kanak-kanak. Club Action 69 bersama MPP Zon 17 telah menganjurkan pertandingan Dart Club Action 69 untuk merapatkan hubungan antara ahli kelab dan penduduk. Zon 19, Encik Farhan Haziq bin Muhammad. Ahli Majlis Zon 19, Encik Farhan Haziq bin Muhammad bersama unit vektor MBPJ dan Persatuan Penduduk Rumah Pangsa Seri Aman telah menjalankan aktiviti Sedar Walk di persekitaran Pangsapuri Seri Aman. Zon 24, Puan Nuraini Haziqah binti Syafi'i. Timbalan Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail merangkap Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah merasmikan program Sayangi Anak-Anak Istimewa Naungan Merdeka Zon 24. Beliau turut menyampaikan sijil Malaysia Book of Record kepada bapa salah seorang anak istimewa yang membuat larian 40 km bersama anak-anak istimewa beliau. Ahli Majlis Zon 24, Puan Nuraini Haziqah binti Syafi'i telah merasmikan Sukaneka sempena sambutan kemerdekaan ke-61 KRT Blok 2, Desa Mentari. Sekian untuk kali ini. Terima kasih.